Preparation is done. Now you deploy to the war zone. Yeah! Yeah, lah. Banyak no duit diperlukan. Tak ada hal lah untuk korang. Boleh start donate. Lepas kamu. Dari ke tanah sehingga ke basuh tangan selamat 45 minit dah akhirnya di sini. 45 minit lagi toilet? Tak ada. Dari macam 45 minit. Sakit perut ke? Battle Royale. Ah, buang buang. Set air kecil. Apa, dekat gila. 45 minit. Nak turun mana? Damn. Got gas base. Closing in fast. No, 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 no. Kita turun sini. Serius lah? Mana-mana macam gini. Oh, tadi kata apa? Banyak. Try ini tak kita api. Oh, ramai. Ramai. Oh, ramai gila. Mana? Kal? Aku dekat atas train. Aduh. Aku kejar korang. I coming. Oh shit. Kal. Kal jatuh. Jatuh. Eh, babi, habis orang lagi. One down. Kal, turun Kal. Dekat dek train. Dia pasang aku. Akhirnya tak pasang aku. Your teammates are in the gulag now. They survived and deployed. Mati je. Gulag ada. Ada member dia dekat situ. Member dia dekat situ. Okay. Aku guna dari dua belakang kan. Oh, what? Aku dua kali tembak dia. Cuma dah mati ah. Revive dia. Revive kan? Revive. Aku ada duit. Oh, okay. Go. Weh, nyapa dia sikit gila Pokemon main tipu. Kenapa dia kau kentut dekat dia, kau boleh mati? Ada ramai orang kat situ. Nak roadout ke? Eh, awal lagi ke? Tak, awal lagi. Call teammate dah. Station over here. Enemy UAV overhead. Enemy UAV. Kau panggil Carl lah. Beli Calcute Master. Thank you. Enemy UAV overhead. SMG here. Masih aku lag. Mana? Di depan korang. SMG here. Ada apa atas ni? Kosong. Eh, korang dah loot ke bangunan ni? Belum. Aku yeah. Baru naik atas. Kan tapi, kita tadi rushing pergi train tu. Tapi pintu tu buka, babe. Enemy UAV overhead. Jeng. Au! Oh, mulut kau masin eh. Oh, kau jatuh kan? Aku jatuh. Oh, ni buat gimme. Aku dah tekan kot space. Dia tak lag. Tak jalan. Ada lag. Takkan. Enemy UAV overhead. Kena beli monitor 144 ni. Bukan 400 Enemy UAV overhead. Beribu siang. Oh. Korang ada plate beri ke? Aku ada jumpa plate ada satu. Ada tiga. Nanti aku bagi. Sekejap. Guna dulu. Dengar bunyi macam kotak je. Aku naik lah. Aku ada kelas strike. Nanti. Ada orang ke? Ada orang. Mana? Sniper rifle here. Kau nak ke? Nak apa? Dia aku bagi icon play. Oh. Gas is closing in. Oh la la. Armor here. Ni. Oh, thank you. Body armor here. Ada senjata bullet. Aku ada sikit. Ni ada armor lagi ni. Armor icon kat bawah ni. Kat bawah. I need that. Where? Oh, thank you. Ya, saya tak nampak loot atas eh, Fakro. Tak. Tak, dekat bawah dah. Tak, aku tak loot atas. Proceed to the marked location and secure the area. I'm coming! Down. Small caliber here. Moving yeah. Up. Small caliber here. Dia biar bagi semua datang kat kita. Pergi kat. We're in the safe zone. Ya. Oi, gunshot tu. Dalam ni dah ada orang loot.
2, 4, 5. Belah kanan ada orang eh? Hmm, dekat recon tu. Ni siapa, siapa nak riot shield? Riot shield here. Oh tu, siapa nak? Dalam ni dah ada orang loot eh? Tak ada. Macam mana dapat riot shield lah? Tak dapat ni. Tu? Oh, tak, kena ada buat mission ni ke? Ya, on the way. Recon reaper. Contract complete. Recon intel secured. Yay. Someone finished the job. Oh, mana nak circle? Siapa nak PC? Launcher here. Oh. Memadu juga nak. Tapi jauh. Jauh sangat pula. Eh, ada orang fighting kat sini tu. Ha, apa dengar? Dekat west. Kita orang tengah pergi. Halo. Tepak. What's up? Siapa tepak? Ada enemy. Aku dengar makin dekat. Aku dengar pakar on the way dah. Dah buka dah. Loot it. I want to buy polek. Aku nak pasang UAV ke? Datang sini masuk buka. Sekejap. Apa? Teammate boleh juga dapat. Oh, tak silakan. Dia boleh. Silakan. Oh, dia kena pasang. Requesting recon. Aku dah pasang. Ui, dekat. Dekat sini. Ada dua team. Nak tak bumbung. Nama plate. Aku rasa. Eh, tak bumbung. Dalam ada orang. Enemy over there. UAV is out of fuel. Yang dekat luar tu. Turning to resupply. Kau ni. Spike gila, UAV aku dah habis fuel. What the fuck? Masuk sini. Enemies over there. Jom push. Aku start situ, aku start situ. Kita akan keluar ni. Haa, tu dia. Mati lah. Oh, nice. Aduh. Masih dalam rumah lagi ke? Tak sure. Aku tunggu dekat sini. Belah sini. Kalau ada orang keluar, ikut pintu belakang. Kau dah belah? Ada ni, dekat rumah ni. Dalam rumah ni dah mati. Ni ada. Siapa nak lain mission kan? LMG marked. Tengok gunshot. Oh ya, yeah, depan aku. Aduh. Sekejap bro. Healing. Dekat sini. Dekat sini tadi. Oh, banyak mati kat luar. Ya, ramai. Dekat rumah tu. Daniel. Okay. Atas ya, atas. Dalam rumah ni. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Oh ni, mas belakang. Atas. Oh ni. Wah, kat rumah tu. Atas. Robi. Ada orang tembak kita. Haa. Eh, bawah. Ada. Aduh. Tarik. Dalam, second floor ada orang. Second floor ada orang. Ini atas satu. Dah team white. Ya, healing ya. Team white. Nice. Team white eh. Nice. Yang kat atas sky sudah. Dah mati ya. Ah, ni orang ni mati kat sini. More tacticals here. Teammate has been cleared for redeployment. Eh, kat aku ada orang lagi ya. Kat aku ada orang lagi. Kami. Datang. Team lain lah. Datang. Ya. Daripada atas langit. Oh, ada ni dah. Ada C4. Oh, hey, what the heck? Ada C4, jap. Setting explosive. Tembak C4. Bagi mana tu? Mana kat atas eh? Kat atas. Dah. Oh, shit. Kat atas. Atas. Betul kat atas.
Sebab aku pakai shotgun. Aku pergi ya. Siapa mati? Kal? Aku mati. Bukan, bukan Kal jadi 4 view kat Hevler, tapi kelas orang saya pun 3 view masa PKP. Get ready, you're next. Oh, 40 minit seminggan. Aku ambil belakang. Oh, ambil kau team buat. Nice. Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 banyak tadi. Oh, kena dia. Beat them down or capture the captain. Lebih load up ni. Ya, beli load. Gila lah. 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 Aku dah, aku kalah dah. Gila lah. Gila lah. Aku dah call. Dah call dah? Dah call dah. Okay, dia call kan? Eh tak? Kau mati kat mana tadi? Kau high call kot? Kau call aku. Mana tadi? Dah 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 dah. Yay, thank you. Kena tengki, kena tengki. Yata. Oh, ni shotgun dia. Ambil. Eh, ni shotgun siapa ni? Aku kutip. Aku punya ke? Oh, nice. Ama ni, ama searcher. Ama searcher. Ama apa tu? Apa lah, aku ambil shotgun. Ama searcher. Body armor here. Sekejap, diorang call. I need more bullets. Body armor. Hello. Salam, Yusuf. Allied UAV overhead. There, I'm going. Allied cluster strike incoming. What? Kau paling cluster strike? Makro, kau boleh cukup duit kan? Beli UAV kan? Nggak, nak. Sekejap, nak aku beli kan? Haa, kau beli satu. Ni airstrike. Dah, aku dah duduk. Alah, bila kau beli fire sale. Haa, dah habis lah. Habis ni? Ada dua biji ni. Aku dah beli lah. Berangkat. Allied UAV overhead. Oh, dah lah. Aku dah ambil lah. Skupui! Mana nak oh, pergi ni? Ada orang kat atas. Kat depan. Sniper rifle. Dia tengah gerak. Ada orang kat atas tu. Ada orang kat atas tu. Dia tengah tu menunduk ni. You're being tracked by the enemy team. Evade and survive. Tuhan. Mereka kat belakang tu. Oh, oh. Dia track lah. Tak nak masuk track, building dulu. Nak masuk building lah? Nak masuk building ke? Moving! Oh, masuk building mana? Oh, purple. Cok, apa ya? Ada orang, ada orang. Mana? Mana, mana? Movement! Never mind. Atas ni, atas ni. Relocating. Lari, lari, lari. Nak kejar. Ya, ya, ya. Aku kena hilangkan track. Hilangkan bounty ni. Tengah ni. Tak tahu nak pergi mana. Sorry, orang Sony call aku tadi. Oh, PS5. Bukan lah. Gas is moving in. New safe zone located. Allied UAV overhead. Apa, ada kelas baru ke? Tak, malam ni ada. Patutnya ada ni lah. Macam launching punya ni. PS5. Bukan, kamera baru. Oh. Lepas tu, ya aku lepas lab aku gerak. Tapi itulah diorang kata, aku cakap lah lambat lagi kot. Sebab, yelah, diorang, diorang kata emas aku 7. Aku macam, eh, oh aku ingat aku 8. Macam awal sangat. Diorang kata, jangan lambat sangat sebab kita orang ingat nak habiskan awal. Lepas tu macam, alah pula, aku nak pergi sana time sekarang dengan jam bagai dekat Damansara. Dekat Damansara tu, macam mana tu? Makin salam lah. Sebab tu. Korang buat apa situ lepak eh? Tengok apa tu puting. Kalau itu kan game ni untuk dewasa sebenarnya kan? Yes. Mungkin kalau masa main game macam belajar kat universiti je dengan cikgu mengajar. Tu namanya muka stres. Eh, tu namanya muka fokus. Muka fokus. Seminit lagi.
Assalamualaikum. Ber. Tu ada orang buat recon kat depan. Yep. 117. 117. Southeast. Oh, aku nampak, Ada rapat dah. Tengok dalam map rapat dah. Oh, okey. Ada tiga orang, Ada tengok dapat orang. Target dapat orang. Right here. Okey, okay, fine. Dekat. Dapat dah. Dia kat atas eh? Belah kanan eh? Haa. Ah, tu. Dia masuk. Aku nampak dua orang. Moving here. Dia sniping. Siapa dia? Aku dapat cakap sama dia. Aku tengah push. Aku tengah push. Ada seorang. Mana tu? Tanda tu? Aku tanda. South. Enemy over there. Tu orang tu. Dalam. Ini nak push ah. Aku push eh. Aku sok. Dia masih kat sini lagi. Moving here. Ini bukan orang. Tak, dia ada orang kat belakang tu. Ah, dia dah masuk, bangunan. Dia masuk bangunan, dia nak flank kita dari belakang. Oh, dia letak loadout. Aku nampak loadout. Loadout asap merah situ. Kami. Enemy UAV overhead. Aku turun lah. Ya guys. Ada bayi tu. Torano. Ah! Allah, aku dah. Lagi dua orang je. Yeah. Torano down. Tengah lah. Depan mata aku. Teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Mana tu? Nice. Tu. Belakang. Shit. Nice. Kau ada gulak? Belakang. Oh. Gulak. Bali awak. Ayayay. Sikit lagi. Kawan dia tadi. Wife aku call pula. Semua orang call masih sama sekejap. Tu settle lu. Mati. Bagi aku 5 minit jap. Boleh. Selesai. Okay.
Matinya. Guys, toilet ya. Boleh, boleh. Slow, slow. Bodoh Aris. Alright, let's go. Tunggu kalau pergi toilet. Okay. Guys, korang semua ada base game? Tak ada. Tak ada. Ada? Tak ada. Siapa yang ada? Fakrul. Tak ada. Tak apa, kita main Warzone nya. Satu lagi match. Aku pukul 7 aku off. Aku nak kena gerak ke Damansara. Boleh. Boleh. Ya, tapi yang last ni kena win lah. Kena win eh. So kita kena main tactical lah ni. Kena main strat. Okay, kita main tactical lah, tak payah rush lah. Duduk diam. Duduk tengah-tengah circle, duduk. jadi ular. Eh, bosan the, kalau main the best tiga. Gameplay ever. Kalau audio kau slow. Tak audio apa yang slow? Clear je. Cuba check dia punya YouTube punya tu. Boleh. Tak ada lah, tak ada apa-apa yang berubah setting, tak ada apa. Yang volume YouTube. Cuba tekan volume up. Kat info ni. Sungguh ku berasa resah untuk menilai sesuatu yang indah. Jadah ini. Alif Afham Mubarakok daripada Facebook. Boring eh? Boring? Apa yang boring? Kita bergerak ke laut. Sebab dia penuh dengan... Tak, maksud aku dia tengah boring ke dekat... Oh, mana aku ingat dia kita boring. Aku rasa macam... aku baru tak macam... PC, kena padam lah. Ada event so, ni aku nak kena pergi aku. Tunggu warna aku balik. Tutup. Lantan. Lantan. Lagi. Abang aku call dalam mesin sama orang Sony call. Dia nak cakap yang dia tak larang nak balik. So aku kena buat something lah. Kena ambil whatever. Check your gear and weapons because so. Aku nak kena minyak kereta bapak aku. Banyak. Semalam saja Sabah 50. And yang datang tu pun datangnya daripada pendatang haram daripada Indonesia. Dia orang naik kapal belakang. Pergi ke Sabah. Jalan tikus tu. Masuk kapal tu. Enemy dropping into the AO. That means dia orang datang daripada port lah. Yep. Lepas tu aku rasa dalam 5 orang kot. Dalam 5 orang tu 2 orang positif COVID. Bapak. Lepas tu bila trace back kita punya nak jaga elok. Betul lah tu. 100. Oh. Patutlah slow. Aku dah faham kenapa dia cakap slow. Sebab aku tertekan volume down dekat aku punya headphone. Tapi dekat Discord dengar elok. Kat Discord dengar elok lah. Dekat yes, game yang diorang dengar dekat stream. Turun mana? Turun mana? Turun mana boy? Ikea! I found this. Di sini dia. Ikea? Tanah. Stadium. Okay je. Tak kisah. Salah seorang keluar.
Dia mati, kita tahu salah siapa. Dia diam lah, dia diam lah. Hujung sangat. Dia dia maboy. Shit. Jijos. Oh, aku sekat boy. Aku ada sniper dia tu bagi. Bagi aku sniper kalau kau tak nak. Ada, ada IT. Tak ada apa. Mana Mamat? Mamat. Ada Mamat? Ada. Semua dalam ni Mamat. Bukan ada enemy ke sini? Ingat benda buai lah. Oh, bertepah. Rasa tak ada loot dia. LMG. Ada je. Lalu dekat tepi. Oh, ada ni lah. Siapa nak, siapa nak pesuka? Monster here. Aku tak ada bullet untuk ni. Tapi tak ada ni lah. Shield. Tak ada apa? Tak ada shield ni. Armor plate. Alah bilik ni kena ada ni pula ada. SS card. Blue. SS card. Dalam ramai-ramai orang ada dua team je dalam ni. Serius ah. Apa yang dua team? I refuse to believe. Dalam stadium ni. Dan aku masih tak ada bullet. Untuk? Untuk apa? Heavy weapon. Ya, aku ada sikit AR. Movement. Oh, siap, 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 tekan, siap, tekan, siap, cancel that. Give me, give me. Member semua dah. Ya tu. Mana, mana, mana. Dengar sampai. Shotgun here. Burung. Sana. Oh, di pergi kilo. Watch your here. Mati. One there. Macam manalah aku selalu boleh jalan sama dengan Bakrul. Tahu kita selalu. Ada orang masuk ke? Aku sempat pintu terbuka. Tahu, oh, koncat belakang okay, kan. Kita okay. Orang duk main pusing di belakang. Beware. Oh, ya ya. Kita angkat belakang tadi. Andi dok. Eh, Bobby, ada orang. Oh, betul. Mana mana? Atas bawah. Atas bawah. Atas bawah. Bawah. Bawa bawa. Atas bawah. Babi. Oi. Dekat. Ni aku nampak lagi seorang. Aduh. Aku dah agak dah. Kita terbuka. Tapi ni korang kan. Okay ni. Ha. Dia keluar. Depan depan depan. Ada perempuan pakai baju warna warni. Warna warni. Pink. Down. Nah, this is the gulag. Survive. Hal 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 hal. Kaki seorang. Push push push. Aduh. Ada dua orang kat situ. Tak ada buat apa tu. Dia masuk belakang kanan, Bakrul. Kanan, kanan. Get ready, you're next. Masak ke baju bagi. Dulu, dulu. Dulu, one down, one down, one down. Okay, nice. Reload it, reload. Dia lari, belakang kanan. Then you return to the front line. But if you lose, you're done. Gigi, gigi. Aku kali. Ah, sniper, shit. Turunlah menang pula. Alah. Mana tu? Depan aku. Dulu. Wah! Yeah. Ada dua. Ada dua kan dekat kau. Depan kau ada. Tak ada dah, aku dah mati dah. Aku masih stay di stadium je. Aku dah mati. Baikkan. Ya ya, ada orang belakang aku. Oh shit, no korang. Aku pun masih stadium. No. Teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Teammate has been cleared for redeployment. Tak ada full family. Kalau ada luar ke? Luar terus lah. Moving. Dia ni kat atas stadium tu tadi. Aku dah keluar dari stadium tu. I'm okay, aku dah gulag lagi. Sekejap lah. Kopi, terkejut aku. Kupa yang kau. Kena jadu weapon lah guys. Ada duit lah, ambil aku tu beli duit. Power ke? Tengok kemiskinan ni. Hup. Tengok kan ni.
Orang tadi. Mana? Bukan kau lah. Oh, kat atas tu apa? Aduh. Jom. Kat atas tu. Bawa. Kat atas stage apa? Aduh. Belakang aku. Ni pun ada. Aduh. Orang lain pula. Aku ada pistol lah. Alah. Apa? Dia pecahkan muka aku. Not a good. Save your ass. Wah, tak ada rezeki. Tak ada rezeki. Dari. Belakang kau je tau. Tahu aku ada pistol dah. Dia ada macam video tu kena surrounding 4 orang. Oh. Tu tak nak each other. Oh, atas stadium tu pun ada orang. Kalau kau tengok ada orang tadi kat atas tu stadium. Aku tengah tengok dua orang. Lol, dia nampak kau? Tak. Belum. Belum nampak. Kau tembak sekali habis kau kena rogol. Yeah. Oh. Dia pukul. Sekejap. Tak, dia dah datang kau buat finisher. Dia tengah tengok atas tu. Kau tengok atas kanan kau. 210 atas. Dia tengah tengok. Tiga orang sial. Ya, aku tak lawan ke tak akan lari. Tak ya. Lari. Kenapa aku punya ada macam lag? Oh, ada leaping. Anybody need one of these? Memang leaping. Nanti kau complain touchwood gemuk ke? Korang ada macam glitch tak masa kau main tadi? Dia macam lag. Aku seorang. Stuttering. Ah, yes, stuttering. Ada tak? Ada. Time bila? Sekarang masa tengah crowded. Tadi aku macam dia ni. FPS aku tak drop. Alamak, tempat dia dah ni. Internet eh? Oh, game ni lah. Tak boleh kata apa. Game ni. Game ni bug. Lot of bug. Bug. Game apa boleh? Atas ada. Keruan. Mati. Kau tengah swap weapon tak sempat tembak. Sam, cedok. Swap weapon balik pisau, mana datang lah pisau. Ada orang buka pintu, aku dengar. Ada orang. Aku dengar bunyi kaca pecah. Tengok sikit lah. Yeah. Aku lag. Ya. Internet. Oh, wah! Nice try. Okay, guys. Thank you. Thank you. Alright. Bye, Gil. Mantap.